Nasi Arab dia sangat sedap. Punya nasi dia lembut, dia punya daging kambing dia lembut, ayam dia sedap. Kita bagi 5 bintang. Nasi ni dia rasa dia memang sedap. Daging dia pun lembut. Memang kena lah untuk selera kita orang Malaysia ni kan. Sambil dia pun laju. Portion dia cukup lah. Rasa terbaik. Sebab mantap. Mengam lah.